大丈夫。Okay, kita dah siap. Dah siap pasang khemah. Okay, sekarang kita nak try nak pasang flysheet pula. Oh, dia nak lubang tu ni. Boleh lah ni, masak. Eh, tu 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 tu. Ni teknik ikatan apa ni? Ini ikatan boleh laras. So siapa nak pasang nak ikat tali untuk tiang tengah? Yang tepi pun boleh kan? Tak hal. Kena saya nak fokus. Sebab nanti kita boleh adjust. Kan nak adjust dia? Oh, macam tu.
Pukul. Tali ini ya, tali apa? Tali apa ni? Tak kredit. Kredit tu apa? Kredit tu anjal lah. Anjal, okey. Okay. Lawa baju. Siap. Ini sungai kejap. Kejap. Tu situ air ketek. Kalau kita nak ikat kaki mana? Oh, kita pakai apa benda yang ada. Kalau ada akar-akar kayu, kita pakai je. Sebenarnya ni lagi kuat lah. Ni, kita tengok eh. Teknik ikatan boleh lah. Darah kat situ dua kali laras. Lepas tu kita lelek tali yang kita nak tarik tu. Lepas tu kita tarik kat sini. Tak boleh ni. Ha. Siap. Lepas kita letak pul kat sini. Ya. Jadi kita dah ikat dah tali-tali ni semua. Nanti kita pacak pol. Ni kita pakai pek memang untuk tanah berpasir. Pantai-pantai pun boleh. Pancang-pancang. Nanti mana yang ke bawah tu nanti kita pasang pol lah. Nampak gelap sikit sekarang. Kita tak pasang pol lagi. Mana dia ni teknik ikatan dia ni tadi. Boleh laras. Tidak. Masuk. Okey, dah siap dah pasang. Okey, dah siap dah kita punya flysheet. Punya kamera. Letak full sikit. Help me. Help me. Okey, jap. I help you.